Okey. Dah, okey dah ni. Okey. Berat kan? Mana tak berat bro. Bro main siam tadi 3 kali ganda laju dia. Jangan dekat yang tu berat-berat kejap lagi. Tempat lain tu pun. Rada buat apa nak panjang-panjang tu? Ni rada kan? Rada tak payah panjang tu. Panjang tak ambil panjang. Pasal itu